اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma rabbishrah lana sudurana ya Allah lapangkanlah hati-hati kami wa yassir lana umurana permudahkanlah segala urusan kami wa hlul 'uqdatam min alsinatina bukakanlah ikatan ya Allah pada lidah-lidah kami yafqahu aqwalana agar boleh difahami tutur bicara kami Allahumma fakkina fid din Ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa ta'wil. Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al Quran. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a Kepadamu ya Allah kami memohon Ilmu yang bermanfaat Warizukan wasi'an tayyiba Rezeki yang luas melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan mutakabbala amalan yang diterima wa amin min kulli da' dan sembuh daripada segala jenis penyakit amin amin ya rabbal alamin alhamdulillah summa alhamdulillah ahlan ahlan kepada semua selamat malam kita bertemu dalam program sirah nabawiyah dan pada malam ini kita dah pun berada pada siri yang ke-216 bersama dengan saya Umar Aziz Ahlan-ahlan Haifa Najwa Begitu juga sahabat-sahabat yang lain Ahlan Bahau, Syauqah Wardah Ahlan-ahlan kepada semua Fatima Az-Zahra Muhammad Zarul Amir Kasim Terima kasih untuk gift Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah Maka kita berkongsi daripada kitab sirah Nabawiyah Ar-Rahiqul Maktum Setiap malam jam 11 malam Cuma kebelakangan ni ada pelbagai uh, program uh, haji dan sebagainya. Maka dah lama kita tak buat. Namun, kebiasaannya jam 11 malam, kita nak berkongsi daripada kitab sirah Nabi SAW. Maka, kita telah tiba pada tajuk tentang pembunuhan Abu Jahal. Akhirnya, orang yang paling banyak memusuhi Nabi. Paling banyak menyakiti Nabi. Bahkan kerana jahatnya, kejamnya, zalimnya Abu Jahal terhadap Nabi SAW sehingga beliau digelar sebagai Fir'aun dalam umat Nabi Fir'aun. Kejahatan dia, kesombongan dia. Maka kita telah tiba siapakah yang membunuh Abu Jahal. Terima kasih banyak-banyak Amir Qasim. Moga Allah kurniakan rezeki yang melimpah ruah. Mohon dia sebaik bantu share, kongsi, sebaluaskan rakan-rakan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Maka pada siri yang sebelum ini kita telah baca bahawa yang telah berjaya mengalahkan Abu Jahal walaupun beliau seorang panglima yang dikawal oleh pahlawan-pahlawan Quraisy yang lain. Maka ada dua orang anak muda yang kerana terlalu sayangkan Nabi dan dia tahu Abu Jahal ni banyak menyakiti Nabi, maka dua orang pemuda itu walaupun tidak banyak pengalaman dalam perang tak seperti Abu Jahal maka dia telah berjaya mengalahkan Abu Jahal maka dua pemuda tadi sedap nama mereka masya-Allah pemuda yang pertama adalah Muaz bin Amr bin Al-Jamuh Muaz bin Amr bin Al-Jamuh radhiyallahu anhu dan pemuda yang kedua adalah Muawiz bin Afra radhiyallahu taala anhu maka Muaz dan Muawiz Muawiz Maka dua inilah yang telah berjaya menjatuhkan Abu Jahal, mengalahkan Abu Jahal Maka kalahlah orang yang sombong, orang yang banyak menyakiti Nabi SAW Maka pengajaran untuk kita, sombong macam mana pun manusia itu Ego, takabur, macam mana sekalipun Kena ingat setiap manusia akan tiba waktu pengakhiran dia dan kalaulah boleh kita sangat-sangat berharap pengakhiran kita adalah pengakhiran yang baik. Husnul khatimah. Maka malang, kalaulah pengakhiran adalah pengakhiran yang buruk. Maka daripada Abu Jahal, kita belajar bagaimana pengakhiran yang buruk. Walaupun waktu dia hidup, dia adalah orang yang disanjung. Orang yang dimuliakan oleh kaum. Orang yang dipandang tinggi. Tapi bila saat mati, mati dalam keadaan hina bahkan dalam keadaan menentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka sebab itu selalu berdoa minta agar Allah kurniakan kepada kita pengakhiran yang baik terlalu banyak contoh ada orang ada makhluk bahkan iblis pernah jadi baik pernah kuat beribadah tapi pengakhiran adalah pengakhiran yang buruk moga Allah kurniakan kepada setiap daripada kita pengakhiran yang baik Maka yang bunuh Abu Jahal dua pemuda yang tak banyak pengalaman dalam perang pun tapi kerana kecintaan mereka kepada Nabi semangat untuk mengalahkan Abu Jahal walaupun dikawal oleh tentera Quraisy maka dua pemuda tadi adalah Muaz bin Amr bin Jamuh dan Muawiz bin Afra radhiyallahu taala penulis kitab bawakan satu lagi riwayat tadi kita dah baca riwayat Abdul Rahman bin Auf bagaimana Abdul Rahman bin Auf cerita dia berjumpa dengan dua orang pemuda ini. Dia berjumpa dua orang pemuda ni dan pemuda ni tanya di mana Abu Jahal. Maka dia bawa satu lagi riwayat. Ibnu Ishaq berkata bahawa salah seorang daripada dua pemuda yang bunuh Abu Jahal iaitu Muaz bin Ammar dia sendiri ada meriwayatkan Aku telah mendengar riuh rendah suara tentera musyrik dan ketika itu Abu Jahal berada dalam satu kepungan ibarat al-harjah, rimbunan pokok yang tebal ataupun rimbunan pokok yang suka ditembusi. So Abu Jahal ni memang dia kawal. Ada banyak pengawal dia. Ada banyak tentera yang jaga dia. Sebab dia adalah panglima tertinggi Quraish. Dia juga adalah ketua yang dihormati oleh Quraish. Maka tak mudah. Dua orang anak muda ini untuk sampai kepada Abu Jahal. Maka dia gambarkan Abu Jahal ni begitu ketat kawalan dia umpama umpama rimbunan pokok yang mustahil untuk ditembusi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uh, ketika itu mereka berkata, Abdul Hakam takkan ditembusi. Maka tentera Quraisy yang jaga dia sombong. Sombong. Mereka kata Abu Jahal. Tak ada siapa yang boleh tembus dan sampai kepada kepada Ammar bin Hisham ataupun Abu Jahal. Macam orang Quraisy tak adalah panggil Abu Jahal orang Quraisy panggil Ammar bin Hisham dengan nama Abdul Hakam, bapa kebijaksanaan. Dalam sirah yang kita panggil beliau sebagai Abu Jahal, bapa kejahilan kerana keegoannya, ke kesombongannya untuk menerima kebenaran bahkan menjadi penentang nombor satu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kebenaran. Maka orang Quraisy semua sombong, tentera dia pun takkan ada orang boleh sampai kepada Abu Jahal. Maka apabila aku mendengarkan itu, ini sahabat yang terlibat dalam bunuh Abu Jahal. Nama dia Muaz bin Amr bin Jamu. Bila dia dengar orang Quraisy pada waktu itu mengejek, tak ada siapa boleh sentuh Abu Jahal. Maka aku pahatkan cita-cita untuk mendapatkan Abu Jahal. Lalu aku bertahan berdekatannya. Apabila ruang sudah terbuka, segera aku menyerbu Abu Jahal dan melibasnya dengan satu libasan yang memutuskan betisnya, putus betis Abu Jahal. Tapi daripada sini, kita belajar kesombongan yang kebanyakan waktu membinasakan manusia. Ego, ego. Sama juga macam Quraish, mereka terlalu ego dengan apa kekuatan yang mereka ada. Dengan persediaan yang mereka ada. Kebanyakan manusia binasa disebabkan ego dan sombong. Dalam urusan akhirat pasti sebab itu Allah benci orang-orang yang ego dan sombong. Allah berfirman, Innahu la yuhibbul mustakbirin. Allah tak suka, Allah benci kepada orang yang ada sombong dan ego. Bahkan cara berjalan orang yang sombong pun Allah benci. Walhal sombong itu penyakit hati. Tapi cara berjalan orang yang sombong pun Allah benci firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman wala tamshifil ardi maraha jangan kamu berjalan di atas muka bumi dengan kesombongan cara berjalan orang yang sombong pun Allah benci maka daripada Quraisy yang begitu ego bahawa Abu Jahal takkan ada yang siapa sentuh daripada Abu Jahal sendiri yang sombong dan ego daripada menerima kebenaran sebenarnya kita boleh belajar banyak manusia binasa kerana sombong dan ego takabur banyak manusia sama ada dalam urusan dunia pun ya begitu juga dalam urusan akhirat adalah pasti ada banyak perniagaan contohnya yang sombong dan ego untuk dia tambah baik untuk dia perbaiki kualiti dia perkhidmatan dia cara dia maklalah sekali tak ada berapa banyak perniagaan yang dulu ada dah tak ada kerana ego dan sombong untuk berubah untuk menambah baik dan sebagainya. Akhirat apatah lagi. Maka bila manusia itu sombong dan ego untuk memperbaiki diri untuk Allah, untuk agama Allah, maka berapa banyak manusia yang binasa. Maka Muaz bin Ammar bila dia nampak ada ruang, dia terus serbu dan dia libas betis Abu Jahal, putus betis Abu Jahal. Maka perkataan dia adalah peluang. Peluang. Beliau tunggu peluang yang tepat. Sebenarnya dalam kehidupan kita sendiri, Allah banyak bagi kita peluang. Dan kita sentiasa ada peluang. Dalam urusan dunia pun manusia sentiasa ada peluang. Apatah lagi untuk akhirat, berapa banyak peluang yang Allah bagi untuk urusan akhirat. Berapa banyak peluang yang Allah SWT bagi untuk urusan akhirat. Kadangkala -kadang kita buat dosa boleh membinasakan kita. Allah bagi kita peluang bertaubat. Kita lupa nak bertaubat. Allah bagi peluang. Allah datangkan teguran dalam bentuk ujian, dalam bentuk ada orang datang bagi peringatan, dalam bentuk lintasan pada hati dan pemikiran, eh aku pernah buat dosa tu. Maka berapa banyak peluang yang Allah bagi? Maka dalam kehidupan manusia, manusia itu sentiasa ada peluang untuk dia perbaiki dunia dia dan apatah lagi untuk dia memperbaiki agama dan akhirat dia. Orang yang cerdik, dia akan sentiasa ambil peluang. Sebab itu sabda Nabi, orang yang cerdik, dia akan ambil peluang dunia ni untuk bina akhirat dia. Mandana nasah wa amil lima ba'dal Sementara orang yang jahil dan lemah kita ambil peluang tadi dia ikut nafsu wa tamanna 'ala Allahil al amani dan dia pasang angan-angan yang palsu Allah ampunkan dia padahal dia tak minta ampun pun Allah terima amalan dia padahal dia tak beramal pun maka pengajaran daripada kisah Muaz bin Amr bin Jamuh macam mana seorang pemuda boleh menembusi kawalan ketat tentera Quraisy yang mengelilingi Abu Jahal maka kerana beliau mengambil peluang apabila peluang itu ada mengambil peluang banyak orang gagal kerana dia pilih untuk tidak ambil peluang yang ada di hadapan dia Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali washabi ajmain maka kata Muaz bin Amr demi Allah ketika jatuh dan gugurnya kaki Abu Jahal muka surat 365 muka surat 365 perenggan terakhir. Maka kata Muaz bin Jamuh, dia berjaya apa libas pedang dia kerana dia libas mana yang dapat. Maka terkena betis Abu Jahal jatuh ke bumi. Maka kata Muaz bin Amr bin Jamuh, ketika kakinya gugur, tidak ubah seperti bijian yang terpancur keluar daripada lesung ketika dipalu. Ada nah, bagi perumpamaan bagaimana dia nampak dengan jelas jatuhnya kaki Abu Jahal yang ketika itu berada di atas kuda dia kenderaan dia dan kakinya dipancung Allahumma salli ala sayidina Muhammad maka bila orang Quraisy nampak Abu Jahal dah kena potong kaki maka anak Abu Jahal yang bernama Ikrimah waktu tu Ikrimah belum masuk Islam Ikrimah anak Abu Jahal radhiyallahu anhu hanya masuk Islam ketika pembukaan kota Mekah Waktu pembukaan Kota Mekah pun dia masih berlawan, masih berlawan. Dia masih lagi tentang. Dan last sekali bila Nabi maafkan dia, isteri dia kejar dia sampai waktu tu dia naik kapal daripada Yaman nak pergi Afrika. Isteri dia kejar dia. Maka akhir dia dikembali dan memeluk Islam Ikrimah. Maka waktu badak, Ikrimah belum masuk Islam. Maka bila Ikrimah nampak ayah dia kaki kena potong, maka Ikrimah datang dan memukul di bahagian bahu Muaz bin Amar sehingga terputus sebelah tangan dia. Terputus Allahu Akbar. Dan dia tak terus putus. Tanganku berjuntayan dengan hanya kulit berada di sisiku. Maka sahabat Nabi pemuda yang terlibat dalam mengalahkan Abu Jahal, dia sendiri kudung tangan dia. Kudung tangan dia. Tak terus meninggal dunia. Besarkan pengorbanan para sahabat besar. Kita dalam solat baru kena gigit nyamuk. Kita dah rasa dahsyat dah ibadah kita. Aku tadi solat kat masjid tu ish. Banyak betul nyamuk. Rasa baik aku sabar. Besar pengobanan aku. Baru kena gigit nyamuk. Para sahabat Nabi sampai putus anggota tangan. Sampai kena seksa. Sampai ada yang syahid dalam semata-mata untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kan kita kalau tengok saudara-saudara kita di Palestin, di Syria, macam-macam ujian. Allahu Akbar. Dahsyat pengorbanan mereka untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Ikrimah bila nampak ayah dia putus kaki, dilibas oleh Muaz bin Amr bin Jamuh. Dia datang daripada belakang dan dia libas kembali sahabat Nabi Muaz bin Amr bin Jamuh maka tangan dia terputus cuma tak sepenuhnya masih lagi bergantungan kerana ada kulit yang melekat Allahumma salli ala Muhammad kata Mu'az bin Ammar aku tidak menghiraukan apa yang terjadi dan tetap terus berperang sebab dia memang nak hapuskan Abu Jahal yang dia dengar banyak kali menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam maka pada waktu itu dia bencikan Abu Jahal bukan kerana Abu Jahal dibencikan Abu Jahal kerana tindakan Abu Jahal yang banyak menyakiti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tak iraukan kan tangan dia walaupun dah hampir putus, dia teruskan perjuangan. Allahumma salli ala Muhammad, sepanjang hari aku berjuang sambil menarik tangan yang terputus itu daripada belakangku. Aku pijak tangan tersebut sehingga tertanggal. Allahu akbar. Kita kalau baca kisah ni mungkin kita tak percaya. Sebab kita berada dalam keamanan. Kita berada dalam situasi senang, tenang. Ada gadget pada tangan. Ada aircon dalam ruangan. Ada makan yang sentiasa terhidang di atas meja hidangan. Maka ish, kata-kata ia betul ke? Tapi kalaulah kita pernah berada pada lapangan perang. Contohnya kita tak boleh nak bayangkan apa yang berlaku di Syria, kesusahan yang mereka alami, apa yang berlaku di Palestin, maka itu adalah realiti perang. Itu adalah realiti realiti perang. Maka Muaz bin Amr bin Jamuh, maka tangan dia berjuntai. Maka dia tak nak mengganggu peperangan dia, maka dia pijak tangan tadi dan dia jadikan tangan itu terputus. Maka kudung tangan dia semata-mata dalam untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kata Muaz bin Amr, maka datanglah Muawiz bin Afra kepada Abu Jahal lalu memukulnya dengan pedang sehingga kaku dan membiarkannya tinggal nyawa-nyawa ikan. Maksudnya walaupun Muawiz bin Afra pada waktu itu uh, habiskan riwayat Abu Jahal, Abu Jahal belum mati sepenuhnya masih nyawa-nyawa ikan. Dan akhirnya Muawiz bin Afra radhiyallahu anhu syahid. Maka ini dua sahabat yang terlibat dalam pembunuhan Abu Jahal. Firaun dalam umat ni jahat, zalim, kejam terhadap sahabat Nabi umat Islam. Maka yang mula-mula jadikan Abu Jahal lumpuh adalah Muaz bin Amr bin Jamuh. Kemudian bila dia sendiri telah kudung, dan tak mampu berjuang sepenuhnya maka barulah datang Muawiz bin Afra dan Muawiz bin Afra apa uh, radhiyallahu taala anhu yang teruskan perjuangan sampailah beliau sendiri akhirnya syahid masyaallah syahid dalam al-Quran Allah sebut orang yang syahid ni tak mati bal ahya wala ta apa? wala tahsan allazi naqtulu fi sabilillah amwata Allah berfirman, jangan pernah kamu sangka orang-orang yang terbunuh syahid pada jalan Allah itu mati. Mereka tak mati. Bal-ahya, mereka berada pada kehidupan yang tersendiri. Indah Rabbihim, dekat dengan Allah. Yuruzakun, sentiasa diberikan nikmat rezeki oleh Allah. Orang yang syahid, Allah. Bahkan dalam hadis Nabi sebut, mereka akan berterbangan di dalam syurga, orang yang syahid. Dalam hadis Suhaib Tirmizi, sabda Nabi SAW, manusia bila dah meninggal dunia dan dia dah nampak dah kedudukannya dalam syurga, tempat tinggalnya dalam syurga, tak kisahlah syurga yang mana, tinggi, tengah ke bawah. Manusia bila dah ditunjukkan tempat tinggalnya dalam syurga, tak ada orang nak balik ke dunia. Tak ada orang. Sebab syurga punya ni nikmat walaupun bukan jannatul firdaus jauh lebih baik daripada nikmat yang paling best kat dunia. Maka bila manusia tu dah nampak tempat tinggalnya syurga tak ada yang nak balik. Dalam hadis terimuji Sabda Nabi Illa syahid. Orang yang dah nampak tempat tinggal kat dalam syurga, adapun pendosa memang nak balik. Orang yang tak ada amalan baik memang nak balik. Orang yang uh, banyak maksiat memang nak balik. Ini orang yang dah nampak syurga. Sabda Nabi, tak ada siapa nak balik. Kecuali orang yang syahid dia. Walaupun dah nampak tempat dalam syurga dia, dia nak balik ke dunia. Kenapa dia nak balik ke dunia? Sabda Nabi SAW, supaya dia boleh dapat syahid lagi. Syahid lagi. Dia nak syahid banyak kali. Kenapa? Li'ajilil karamah. <Susuklah> Kerana dia nak nampak betapa mulianya kedudukan orang yang syahid. Mulia. Kita nampak orang yang syahid, kita rasa kesian. Kita nampak orang yang syahid, kita rasa kesian. Orang yang syahid, nampak mereka yang tak syahid, mereka rasa kesian. Kan ada dalam surah Yasin, kisah Habib Najjar, apabila dia disyahidkan oleh kaum dia, ketika mana datang berdakwah ha, dalam surah Yasin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Maka uh, apabila uh, Habib An-Najjar dia syahid, dia dibunuh oleh kaum dia. Maka apa dia kata? Qala ya laita qaumi ya'lamun. Alangkah baiknya kalaulah kaum aku tahu apakah kenikmatan yang aku dapat. Maka kita bila tengok orang yang syahid kita rasa kasihan ya Allah kesiannya dia syahid. Orang yang syahid tengok kita mereka kesian. Alangkah baiknya mereka tahu bagaimana layan Allah kepada aku. Bima ghafara rabbi. Dengan sebab apa Allah ampunkan aku. Wa ja'alani minal mukramin. Dan bagaimana Allah meletakkan aku di kalangan orang-orang yang dimuliakan. Maka tak ada orang yang nak balik ke dunia bila dah nampak tempat dalam syurga. Sabda Nabi kecuali orang yang syahid. Yang dia nak balik kenapa? Sebab dia nak syahid banyak kali kerana betapa tinggi dan mulianya kedudukan orang-orang yang syahid. Allahumma salli ala Muhammad. Maka mula-mula yang menyerang Abu Jahal Muaz bin Amr bin Jamu. dia potong kaki Abu Jahal. Lepas kali dia sendiri kudung, dia tetak oleh Ikrimah anak Abu Jahal. Kemudian datang Mu'awiz bin Afraq yang kedua dan dijadikan Abu Jahal dalam nyawa-nyawa ikan belum mati. Maka siapakah yang bunuh Abu Jahal terus. Muka surat 366. Setelah perang tamat, habis perang badar, tentera Quraish berundur. Yang tertangkap-tertangkap, lebih 70 orang tentera Quraish kena tangkap dan tawan. Yang terbunuh-terbunuh, lebih 70 orang Quraish terbunuh. Maka setelah perang tamat, Nabi bersabda, Siapa yang boleh pergi tengok apa yang terjadi kepada Abu Jahal? Apa berlaku pada Abu Jahal? Lalu orang ramai pun berpecah-pecah mencari Abu Jahal. Jasadnya ketika itu sudah tinggal nyawa-nyawa ikan. Maka sahabat Nabi yang menemui Abu Jahal masih hidup, semua dah tak boleh buat apa dah nyawa-nyawa ikan. Maka sahabat yang jumpa dia adalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah bin Mas'ud yang jumpa Abu Jahal. Abdullah bin Mas'ud telah pijak leher Abu Jahal dan pegang janggut dia untuk memenggal kepalanya. Maka Abdullah bin Mas'ud kata, Bukankah Allah telah menghina kamu? Wahai musuh Allah. Abu Jahal dia punya sombong dalam keadaan begitu. Abu Jahal menjawab, Apa sebab Allah menghina aku? Apakah aku lebih bagus daripada orang yang kamu bunuh? Atau aku lebih tinggi daripada orang yang kamu bunuh? Kata Abu Jahal lagi, Alangkah baiknya kalau bukan petani yang membunuh aku waktu tu dia masih action lagi tak bertaubat sampai sudah sebab pada waktu itu yang yang cederakan dia orang ansar orang ansar ini orang kurish gelar sebagai petani bukan pandai perang pun maka Abu Jahal kata alangkah baiknya kalaulah yang bunuh aku bukan petani malu aku dengan petani yang bunuh aku nak tunjukkan saat mati pun dia masih lagi sombong langsung tidak terdetik bertaubat ataupun untuk menerima kebenaran. Kemudian dia berkata, beritahu aku milik siapakah kawasan ini pada hari ini. Abu Jahal tanya, siapa yang menang hari ini? Maka Abdullah bin Masud menjawab, milik Allah dan Rasulnya. Nabi yang menang. Maka Abu Jahal berkata kepada Abdullah bin Masud, yang ketika itu dah pijak leher Abu Jahal, Aku telah mendaki pendakian yang suka, wahai pengembala kambing. Maksudnya, dia masih lagi panggil Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud orang Quraish. Orang Quraish. Cuma Abdullah bin Mas'ud ini daripada kasta rendah Quraish. Daripada orang susah Quraish. Maka sampai sudah. Ini nak tunjuk sombong. Manusia ni bila sombong, nak mati pun masih sombong dalam keadaan dah tak ada apa-apa pun masih sombong. Maka pada waktu tu dipanggil Abdullah bin Mas'ud sebagai pengembala kambing. Maka pada waktu itu Abdullah bin Mas'ud pun tamatkan riwayat Abu Jahal. Sampai kesudah dia tak merasa bersalah terhadap perbuatannya kepada Rasulullah, kepada para sahabat. Sombong. Sombong membutakan hati manusia daripada kebenaran. Sombong menjadikan manusia takkan pilih jalan kebenaran itu bahayanya sombong Moga Allah pelihara kita semua amin amin ya rabbal alamin kita akan sambung kisah ini kemudian insyaallah uh, apa uh, kita dah tiba di penghujung walaupun setengah jam tapi mudah-mudahan ada ibrah dan pengajaran kita jumpa esok pagi insyaallah dalam hayati Quran doakan saya fasihah untuk buat insyaallah uh, beberapa hari kebelakangan ni Sibuk sedikit jadual. Moga Allah kurniakan kepada kita kesihatan. Dan keberkatan masa insyaAllah. Terima kasih semua Haifa Najwa, Zul. Kemudian Sofia, Dr. Yuznaili. Maimunah. Uis uh, Karni. Terima kasih semua. Nur Jahan, Fatimah Az-Zahra. Kemudian siapa lagi? Kamisah. Uh, Halina Kadeh. Zuraika. Yuwaymo. Terima kasih semua. Sehari kita ada tiga program. Setiap program hanya tu setengah jam. Lapan setengah pagi. Enam petang. Dan juga sebelas malam. Lapan setengah pagi tadabur Al-Quran. Enam petang penawar hati. Dan sebelas malam sirah Nabi. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.